Tak tahu apa jadi. Jalan ni tak tahu lah macam mana. Oh, ni jalan. Ni jalan dengan yang si lumpuh tu kot, yang Rigera tu. Si lumpuh. 3 2 1. Kita kata tahun 1990 ni. Boleh. Cuba kita masuk kau. Bugatti Chiron. Apa ni Bugatti kena tak kerja dengan Sandy ni? Kuat sial enjin ni. W60 ni. Bangun ni ya. Ui bangun jalan tu. Pecah. Residen. Kau nampak dah lah residen. Lepas tu cara jalan lagi. Tak nampak lah. Kan? Nombor 4 lah, siut tu. Tak berasa. Eh, Porsche pun nak kejar. Nak habis ni. Dia dah apa tu jalan ni. Hantu kata. Tampau dia. Yeah.
ke dalam tu. Dia biasa dah main kat sini ni. Ha? Dia biasa dah main kat sini. Main potong jalan ni? Oh. Masuk terus. Sikit lagi tadi. Oh. Alah, boleh hujan. Boleh ya kot. Thank you.
tu. Sampai di sini sahaja kita punya live. It's gone. Bye bye.